Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillah selamat datang ke sesi Tadabur dan juga sinopsis setiap daripada Juzul al-Quran. Alhamdulillah pada malam ni kita akan bersama-sama di juzuk yang ke-12 insya-Allah dan kita pada malam ni insya-Allah kita akan melihat uh, dua surah uh, iaitu yang pertama sekali ialah surah Hud. Uh, walaupun kita telah melihat surah hud uh, semalam uh, sebelum daripada ini dalam sesi sebelum ini iaitu dalam juzuk yang ke-11 uh, tetapi uh, hanyalah daripada ayat 1 sehingga ayat ke-5 sahaja surah hud uh, termasuk di dalam uh, juzuk yang ke-11 kebanyakan daripada surah hud adalah termasuk uh, dimasukkan di dalam uh, berada di dalam juzuk yang ke-12 yang akan kita cuba bicarakan pada malam ini. Yang keduanya kita akan masuk sedikit ke dalam surah Yusuf iaitu daripada ayat 1 sehingga ayat 52. Eh uh, hampir lebih kurang uh, separuh daripada surah Yusuf kita akan uh, bicarakan dalam sesi uh, pada malam ini. Secara keseluruhannya uh, sesi ini iaitu uh, surah yang juzuk ini minta maaf juzuk ini iaitu juzuk yang ke-12 uh, ataupun uh, kedua-dua surah ini iaitu surah Hud dan juga surah Yusuf AS adalah merupakan membincarakan tentang kisah Nabi-Nabi. Jadi kalau kita tengok kedua-dua surah ini, walaupun ada sedikit perbezaan, iaitu perbezaannya, kalau kita tengok, lihat surah Hud ini menceritakan ada beberapa orang ramai, beberapa ramai rasul-rasul yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala seperti Nabi Nuh alaihi salam seperti Nabi Nabi Hud alaihi salam seperti Nabi Shuaib Nabi Musa dan seterusnya berapa orang nabi lain dan begitu tetapi dalam surah Yusuf alaihi salam kita akan lihat bahawa Allah Subhanahu wa taala menceritakan majoritinya adalah menceritakan tentang kisah Nabi Yusuf alaihi salam sejak daripada beliau alaihi salam kecil sampailah kepada sampai kepada tampuk pemerintahan iaitu menjadi salah seorang daripada pembesar di negeri Mesir jadi kita lihat dulu di surah Hud ini Ha jadi itulah perbezaan eh antara lagi perbezaan yang boleh kita lihat dalam uh, dua surah ini iaitu surah Hud dan juga surah Yusuf iaitu surah Hud ini uh, membicarakan tentang bencana-bencana uh, uh, ataupun azab yang Allah Subhanahu Wa Taala timpakan ke atas kaum-kaum yang terdahulu uh, yang mereka ini menentang nabi-nabi ataupun mendustai tak percaya tak mau percaya kepada nabi-nabi Uh, tak mau tunduk, tak mau ikut Nabi-Nabi. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala binasikan mereka. Tetapi dalam surah Yusuf kita lihat adalah satu benda yang uh, agak terbalik eh. Iaitu dalam surah Yusuf ni Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang kisah seorang nabi yang uh, naik tinggi yang memegang sampai kepada tampuk uh, menjadi seorang pembesar di dalam negeri Mesir. Jadi uh, dua keadaan yang berbeza lah kita lihat di situ eh. Uh, jadi sebenarnya secara keseluruhan kita boleh katakan beginilah bahawa sebenarnya dua juzuk ini Uh, uh, dua surah ini iaitu surah yang pertama surah hud ni lebih banyak memberi secara tidak langsungnya ancaman kepada orang-orang uh, Mekah, orang-orang yang mendustai nabi, orang yang tidak mau percaya kepada nabi, maka Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan turunkan kepada mereka cerita-cerita ini untuk menunjukkan bahawa jaga-jaga uh, kamu semua jika kamu semua tidak percaya kepada Nabi Muhammad, tidak percaya kepada Muhammad ini, tidak percaya kepada rasul, maka bala yang sebagaimana yang telah terkena kepada kaum uh, Nabi Nuh alaihis salam, kaum Hud alaihis salam, seperti kaum Nabi Shu'aib alaihis salam dan juga seperti yang terkena kepada Firaun. Walaupun Firaun ni hebat dan sebagainya, tapi mereka juga akan terkena bala eh, sebagaimana kan Allah Taala itu maha berkuasa kan. Dan Allah Taala tahu segala-galanya kan apa yang dilakukan oleh mereka terhadap Nabi-nabi uh, atau rasul-rasul yang diutuskan tersebut. Ha, jadi itu adalah uh, secara keseluruhannya lah eh perbezaan yang kita boleh lihat di antara surah Hud alaihis salam dan juga surah Yusuf alaihis salam. Jadi kita tengok insya-Allah kan Allah Subhanahu Wa Taala memulakan surah Hud ini ialah dengan menceritakan tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. dan kemudian selepas daripada itu selepas daripada cerita tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala Allah Taala ni Maha mengetahui Allah Ta'ala ni menanggung rizki, menjaga rizki semua makhluk-makhluknya. Kemudian Allah SWT selepas daripada itu menceritalah pula kan... Apa ni kisah-kisah yang sebagaimana yang telah kita sebutkan sebentar tadi. Jadi surah Hud ni sebenarnya adalah satu surah yang... Kalau disebutkan eh di dalam hadis dikatakan bahawa... Nabi SAW ataupun Abu Bakar pernah berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam aku tengok rambut kamu beruban eh beruban eh dan pada muka kamu ni ada seolah-olahnya nampak macam uh, ketuaan eh uh, ketuaan uh, tua eh nampak macam ada uh, pada muka kamu uh, kata Abu Bakar radhiyallahu anhu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu apa jawab Nabi jawab Nabi adalah dia kata aku beruban aku beruban maknanya rambut aku ni menjadi putih kerana apa kerana surah Hud, kerana surah Al-Mursalat, kerana surah Amma Yatasaalun dan juga kerana surah Izza Syamsuk Wurat. Jadi itu adalah yang Nabi sebut maknanya kenapa? kerana apa? Kerana surah-surah ini adalah merupakan surah-surah yang beratlah kita katakan eh. Jadi kita tengok yang pertama sekali Allah Subhanahu Taala menceritakan tentang kisah Nabi Nuh alaihisalam. Jadi dalam kisah ini Allah Subhanahu Taala sebutkan tentang apa ni? dialog Nabi Nuh alaihisalam dengan kaumnya dan kemudian Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan Nabi Nuh alaihi salam supaya membuat kapal. Kemudian selepas daripada itu maka Allah Subhanahu wa taala pun mendatangkan taufan dan seterusnya cerita yang berlaku ialah Allah Subhanahu wa taala ceritakan sedikit dengan apa yang berlaku dialog di antara Nabi sallallahu Nabi Nuh alaihi salam dan anaknya yang anaknya kata aku ni akan berenang ke sanalah aku akan selamat dan sebagainya dengan tetapi selepas daripada itu Allah Subhanahuwataala tenggelamkan anak Nabi Nuh ni dan uh, salah seorang anak Nabi Nuh anak Nabi Nuh ni ada empat orang sebagaimana yang diceritakan oleh ulama-ulama secara Islam uh, tiga daripadanya mengikut Nabi Nuh alaihi salam selamat uh, dan termasuk uh, apa ni yang selamat itu ialah kedua ibu bapanya dan uh, tapi anak dan istrinya adalah uh, tidak eh tak selamat disebutkan sini uh, jadi Allah Subhanahuwataala nak ceritakan dalam dalam kisah Nabi Nuh alaihi salam dengan anaknya ni satu perkara yang menariklah iaitu apa bahawa sebenarnya uh, nasab keturunan ni eh, uh, di antara kita dengan seseorang ni sebenarnya adalah Uh, tidak dapat uh, memelihara kita daripada azab eh. dia tak boleh menyelamatkan kita yang boleh menyelamatkan seseorang itu ialah imannya, kepercayaannya, keyakinannya dan mengikutnya uh, kepada uh, Nabi sallallahu eh. alaihi wasallam. Maknanya kalau nabi, kalau ikut nabi maka dia akan selamat. Walaupun keturunannya apa sekalipun kan keturunannya hebat, keturunannya nabi, keturunannya apa-apa, keturunan syekh, keturunan uh, ulama, keturunan apa itu semua adalah keturunan yang uh, mungkin ada nilai tambahnya tetapi jika sekiranya tidak beriman tidak uh, apa ni patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan melihat ukuran-ukuran eh, uh, pada nasab keturunan dan sebagainya itu. Kemudian seterusnya kita lihat juga Allah Subhanahu Wa Taala selepas itu menceritakan tentang kisah Nabi Hud alaihi salam. Dan selepas daripada itu Allah Taala juga menceritakan tentang kisah uh, apa ni seterusnya iaitu kisah-kisah nabi-nabi yang lain iaitu contohnya ialah uh, kisah uh, nabi uh, Yunus alaihi salam dan kemudian Allah Taala cerita banyak kisah-kisah nabi-nabi sini kisah nabi Syuaibnya dengan masalah-masalahnya yang dilihat eh, dalam masalah ekonomi masalah timbangan yang tidak betul kemudian kisah nabi Musa alaihi salam diceritakan tentang pertembungannya dengan Nabi, dengan apa ni, Firaun kemudian Allah SWT ceritakan tentang apa ni, uh, juga kisah-kisah yang lain, uh, jadi semua kisah-kisah ini, uh, menggambarkan eh, bahawa majoriti daripada uh, uh, kaum ni, kaum Nabi-Nabi ini, -Nabi majoriti daripada mereka adalah menentang, eh menentang Nabi-Nabi tersebut, dan Allah Taala akhirnya membinasakan kaum-kaum itu dan memberi kemenangan, eh. satu benda yang menarik, yang mungkin kita boleh tengok eh di dalam surah hud ni juga ialah tiga kisah yang berlainan eh tiga perkara yang berlainan antara kisah nabi kisah apa ni dalam surah hud dan juga kisah kisah suayusuf alaihi kita tengok ada ada tiga benda yang berlainan yang pertama sekali kita tengok nabi yunus AS nabi yunus ni ialah seorang nabi yang mana oleh kerana dia kecewa dengan kaumnya maka dia meninggalkan kaumnya tetapi Allah SWT marah kepadanya dan akhirnya dia telah dimakan oleh ikan dicampakkan dan kemudian masuk dalam perut ikan dan kemudian dihamburkan balik eh, ke pantai di kampungnya sendiri jadi selepas daripada itu selepas daripada dia sehat semua maka dia kembali semula kepada kaumnya jadi Allah SWT tak suka apa yang dibuat ni kerana terlalu cepat eh, memarahi kaumnya dan selepas daripada itu Allah SWT telah uh, menjadikan semua orang uh, kampungnya itu uh, beriman eh. Uh, iaitu lebih daripada 100 ribu eh disebutkan dalam uh, ayat yang lain. Jadi, itu yang pertamalah maknanya kaisah uh, lari, kemudian kaisah akhirnya dikembalikan semula, dan kemudian dia uh, mendapat keimanan uh, daripada orang-orang di tempatnya. Yang keduanya ialah uh, kisah Nabi Hud AS, iaitu uh, satu kisah Nabi yang mana uh, seorang Nabi yang mana tidak lari daripada kaumnya, lalu dia diseksa, kaum tersebut diseksa, dan dia azab oleh Allah SWT dan dia terselamat dan kemudian seterusnya ialah kisah Nabi Yusuf alaihi salam yang selepas ni yang termasuk kisah Nabi Yusuf dalam Yusuf ni juga iaitu Allah SWT telah menjadikan itu tinggi nah, jadi itulah uh, lebih kurang cerita eh, yang kita tengok jadi uh, penutup kepada uh, surah Hud ini ialah Allah SWT meminta uh, daripada kita semua daripada orang yang beriman daripada orang pendakwah-pendakwah pengajak kepada Islam ni supaya bersabar supaya istiqamah supaya ber, walaupun berada dalam keadaan bagaimana sekalipun hendaklah dia ni Uh, Insyaallah sahabat eh di atas jalan dakwah, di atas jalan uh, Islam uh, walaupun manusia lain uh, mendustainya Insyaallah jadi uh, tamat uh, surah Hud uh, kita cuba sedikit masuk uh, kepada melihat uh, apakah uh, kandungan uh, dalam surah uh, Yusuf alaihi salam jadi surah Yusuf ini adalah satu surah yang istimewa kenapa kerana uh, kisah Nabi Yusuf semua hampir semuanya uh, diceritakan di dalam satu surah ini tidak ada surah yang lain walaupun mungkin kita baca sebelum daripada ni uh, kisah Hud eh, Nabi Hud na surahnya surah Hud tapi dia bukan menceritakan tentang kisah Nabi Hud sahaja banyak kisah-kisah lain kisah Nabi-Nabi yang lain yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. jadi dalam tapi dalam surah Yusuf ni Allah Subhanahu Wa Taala seluruhnya menceritakan tentang kisah Nabi Yusuf AS bermula daripada dia kecil sampailah kepada kemudian dia uh, didengkikan oleh uh, adik-beradiknya sendiri kemudian dicampurkan ke dalam telaga kemudian diambil dibawa ke Mesir dijual di sana dan kemudian diangkat menjadi uh, apa ni orang, uh, orang yang berada di dalam istana uh, kemudian itu telah dituduh dengan tuduhan yang tidak sepatutnya dan kemudian dicampakkan semula ke dalam uh, penjara dan berada dalam penjara dan kemudian ditawarkan untuk keluar daripada penjara tapi dia tak nak keluar dan kemudian kerana tawaran tawaran tu tapi dia uh, mahu tak apalah tinggal dalam penjara dan kemudian selepas daripada tu dia telah dikeluarkan daripada penjara dan kemudian dia telah menjadi pembesar uh, di dalam kerajaan uh, Mesir pada masa itu. Uh, jadi uh, setengah uh, ulama uh, tafsir telah menyebutkan eh uh, bahawa kisah ini kisah Nabi Yusuf ni adalah seumpama seperti huruf W lah dia katakan iaitu daripada atas kemudian turun ke bawah kemudian naik ke atas kemudian leli kemudian turun ke bawah kemudian naik lagi sekali kan jadi maknanya ialah seperti huruf W macam tu kan iaitu daripada duduk bersama riang-ria bersama dengan familynya dan kemudian dia turun ke bawah iaitu dalam telaga dalam perigi kemudian dia naik kemudian tu naik, naik dalam istana kemudian dia turun balik dalam penjara dan kemudian naik balik iaitu uh, dia berada uh, di, sebagai seorang pembesar di negeri Mesir dan selepas tu dia bawa semulah uh, family dia. Jadi uh, dalam surah ini dalam juzuk ini kita tak sampai ke situ tetapi yang kita lihat ialah bahawa uh, surah Yusuf ini turunnya adalah semasa Nabi Sallallahu uh, Alaihi Wasallam baru sahaja uh, balik ya, ataupun uh, terkena lontaran batu uh, oleh orang-orang uh, di Taif. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum daripada ni tak pernah keluar ke Taif, keluar, keluar daripada Mekah tetapi Pertama kali Nabi keluar ke Mekah, keluar ke Taif daripada Mekah daripada Mekah ke Taif untuk mencari uh, sokongan. Kalau-kalau lah ada orang yang boleh bantu dia atau uh, mungkin daripada Bani apa ni Bani Bani Sakif yang berada di Taif itu boleh bantu dia. Rupanya rupanya apa yang didapati adalah uh, sebaliknya. Jadi Nabi pada masa itu sangat-sangatlah ke kita kata kecewa, sedih dan sebagainya kan sehingga Nabi pun berdoa dengan doanya yang masyhur. Uh, jadi uh, dalam keadaan begitulah maka turunnya surah Yusuf. Jadi, ertinya di sini kita boleh lihat bahawa Allah SWT memberi hiburan kepada Nabi kita SAW. Jangan kecewa, jangan sedih. Selepas daripada ini adalah merupakan hari-hari kemenangan uh, kepada Islam. Dan memang betul, selepas daripada itu maka mulalah orang-orang daripada uh, Madinah al Munawwarah iaitu Yasri pada masa itu, mula masuk Islam dan mereka mula. Uh, apa ini, uh, Islam mula berkembang di adalah Madinah Al Munawarah. jadi setakat itulah saja dulu yang sempat kita kongsi dalam sinopsis ringkas ataupun tadi ringkas daripada juzuk yang ke-12 pada sesi kali ini. Insya-Allah jumpa lagi dalam sesi akan datang untuk masuk ke sesi yang ke juzuk yang ke-13 insya-Allah. Aku lukau hazawatastafiyullahal azim liwa lakum wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.